Fenomena air pasang besar yang melanda beberapa kawasan di Kedah ketika ini menyebabkan orang ramai lebih berwaspada ketika mengunjungi kawasan pantai. Tinjauan di sekitar Pulau Sayak Kota Kuala Muda mendapati orang ramai masih mengunjungi kawasan pantai untuk beriadah. Bagaimanapun, aktiviti tersebut hanya boleh dilakukan ketika air surut atau berada pada paras normal. Pegawai Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Daerah Kuala Muda, Kapten Pertahanan Awam Azhar Ahmad memaklumkan pihaknya turut melakukan pemantauan di dua lokasi iaitu Pantai Kota Kuala Muda dan Pantai Tanjung Dawai Merbuk. Pemantauan mendapati beberapa kawasan kampung turut dinaiki air sedalam 0.1 meter berpunca daripada fenomena air pasang besar. Bagaimanapun, keadaan masih terkawal dan tiada penduduk yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara setakat ini.